给呀！Di dalam tu, dalam dong, dong situ dong. Begal bro. Wah, anjing aku itu duit kok. Betul. Ini nak gerabah sebenarnya di situ nah. Yang tak sini ya. Di sini baru no. Ini pelaluan kita di sini. Lalu sini ke lonjing tadi. Mutar sini ya gini tuh. Kami dulu mutar sini terus. Jangan disuara weh kita di sini. Kuboi cai. Kuboi. Hah? Balik ke sini. Sini yang nak nginak kanjing. Lalu sini lah. Ha? Mutar sini. Kapu tau nak nginak kanjing kok. Nak melawak. Sini. Itu dia nak jalan nak. Masuk ke situ. Ngelipat lagi. Nginak lalu sini lagi. Dia tu kelam. Dia. Oh, dia dikendak. Apalagi beli ni. Dia nak pelaluan dia nak. Kami dulu berapa kali di sini duduk sini lah lalu kapuk lalu libas. Siapa? Tak. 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 Tak